Nama saya Mazwan bin Muhammad, berumur 38 tahun. Saya adalah pengedar drone di Belah Utara. Antara drone-drone yang saya ada macam Phantom 3, Phantom 4, Mavic dan Spark dan macam-macam lagi lah. Paling murah drone yang ada dekat sini harga dalam RM400 lah, iaitu yang paling baru sekali DJI Mavic Pro Halo. Ini harga dia RM400 lebih je. Okay. So lepas tu meningkat lah, RM1,000 lebih, RM2,000, RM3,000. Dan paling mahal sekali yang ada dalam ni RM6,000 lah, Phantom 4 Pro. Kalau nak yang mahal lagi pun ada juga, macam tu Inspire. Inspire harga dia lebih kurang kalau baru RM8,000 lebih lah. Dan ada lagi satu Inspire tu boleh cecah RM13,000 ke RM25,000. Yang tu pun ada lah, kalau nak kita boleh order kan. Okay, selain pada jual drone, saya juga buat service repairing. Contoh macam kita crash, so customer dia tak tahu nak hantar dekat mana, so boleh jumpa saya balik. So di sini bukan sekadar jual, tapi repair juga kita ada buat. Kalau macam tak ada kerosakan, tapi maksud saya bukan tak ada crash tapi mengalami kerosakan, kita boleh hantar untuk claim warranty. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zani bin Zulkifli, bertugas di IPD Perlis. Okay, hari ini saya nak bagi tahu tentang larangan-larangan penggunaan drone. Okay, yang pertamanya, penggunaan drone ni tidak dibenarkan digunakan di kawasan-kawasan istana, KSCC ataupun mana-mana kawasan kementerian ataupun di tempat-tempat tinggi. Okay, baik, yang kedua, penggunaan drone ni penggunaan drone ni tidak dibenarkan guna melebihi 120 kaki kerana dikhuatiri drone ni mengganggu laluan-laluan kapal terbang di udara. Yang ketiga, drone ni tidak dibenarkan digunakan pada hari-hari keramaian. Contohnya event-event kemerdekaan, sebab event kemerdekaan dia akan menggunakan banyak laluan udara dan tidak dibenarkan juga guna pada event-event sukan. Contohnya ahli yang melibatkan lebih daripada 1,000 orang. Okey, yang terakhir sekali, penggunaan drone ni tidak dibenarkan biarkan drone tu terbang hilang daripada pandangan kita. Bermaksud kita, walaupun drone tu kita boleh monitor daripada control, remote control, dan remote control tu dibekalkan peta, tapi drone tu tidak dibenarkan kita terbangkan lebih daripada pandangan mata. Maksudnya kita terbangkan hanya kita boleh tengok saja drone tu, lebih daripada tu tidak dibenarkan. Okey, sekian saja daripada saya tentang larangan penggunaan drone. Saya Muhammad Zani bin Zulkifli mengucapkan ribuan terima kasih.